Saya persilakan Yang Berhormat Arau kemukakan pertanyaan dalam tempoh masa 1 minit. Ya. Tun Sri Syahidan Kasim Arau minta Perdana Menteri menyatakan mengapakah sehingga kini kerajaan masih lagi tidak melaksanakan perintah kawalan pergerakan PKP atau lockdown memandangkan berlakunya peningkatan kes COVID-19 yang agak kritikal dan tidak terkawal terutamanya di Sabah dan beberapa buah kawasan di Semenanjung yang berstatus zon merah. Soalan ini ditulis semasa COVID gelombang ketiga di peringkat awalan. Sekarang sudah sudah berada di peringkat pertengahan. Jadi soalan ini masih relevan. Sila Menteri di Jabatan Perdana Menteri menjawab. Terima kasih Yang Berhormat Arau. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Yang Dipertua. Tindakan kerajaan melaksanakan PKP, Perintah Kawalan Pergerakan bermula daripada 18 Mac 2020 adalah bagi memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19 terutamanya setelah berlaku kluster terbesar iaitu kluster Sri Petaling. Ternyata pelaksanaan PKP telah berjaya menurunkan kelok penularan wabak COVID-19 dan berjaya mencegah ketika itu daripada berlakunya gelombang kedua penularan wabak ini. PKP yang dibuat di Malaysia tidak seperti perintah berkurung atau curfew dengan izin atau lockdown di mana rakyat tidak dibenarkan keluar langsung untuk sebarang aktiviti di luar kediaman dan tiada langsung pergerakan di luar termasuklah membeli makanan dan keperluan. Tindakan kerajaan membuat PKP ketika itu adalah berikutan kerajaan belum lagi memperhalusi kaedah-kaedah yang sewajarnya dibuat bagi menangani masalah penularan wabak COVID-19. Semasa itu kerajaan sedang dalam fasa work in progress mengkaji SOP yang boleh digunapakai bagi menjalankan aktiviti dengan memberikan keseimbangan kepada ekonomi, fizikal, kesihatan dan sosial. Empat fasa PKP yang berakhir pada 12 Mei 2020 telah digantikan dengan fasa Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB bermula daripada 13 Mei hingga 9 Jun 2020. Seterusnya Perintah Kawalan Pergerakan Pemilihan PKPP dan diteruskan dengan PKPP sejak 1 September hingga 31 Disember 2020 sebagai langkah dasar keluar ataupun exit strategi dengan izin secara berhati-hati dengan pembukaan secara berperingkat hampir ke semua sektor ekonomi dan juga sosial berpandukan standard operating procedures. Pendekatan PKPP ini dilaksanakan untuk memberi keseimbangan antara aspek keselamatan kesihatan dan juga dari sudut aktiviti ekonomi supaya ia boleh berlangsung dan tidak terjejas. Tanpa keseimbangan ini, kehidupan rakyat akan terjejas teruk sekiranya pendekatan PKP sebelum ini dilaksanakan akibat sekatan-sekatan yang menghalang aktiviti sosio-ekonomi berlaku. Bagi kes negeri Sabah, kerajaan telah melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat di seluruh negeri Sabah bermula 13 hingga 26 Oktober 2020 dan disambung lagi sehingga 9 November 2020. Langkah ini diambil bagi membolehkan Kementerian Kesihatan Malaysia meneruskan tindakan saringan dan mengesan kontak rapat serta tindakan rawatan. Keputusan ini untuk melaksanakan PKPBB adalah bagi membolehkan aktiviti ekonomi terus dibenarkan beroperasi di dalam kawasan tersebut supaya tindakan melindungi nyawa ini dapat juga diimbangkan dengan keperluan menjana ekonomi. Total lockdown yang disebutkan adalah pilihan yang masih boleh dipertimbangkan tetapi buat masa ini belum perlu dilaksanakan kerana kita dalam peringkat pemulihan dan dalam dasar exit, dasar keluar seperti yang saya sebutkan tadi. Mekanisme pengurusan krisis negara yang telah dilaksanakan ini telah berjaya mengawal penularan wabak COVID-19 dan mengelakkan fasiliti kesihatan seperti hospital dan klinik terbeban dengan jumlah kes yang terlalu tinggi. Saringan COVID-19 hanya dilakukan ke atas mereka yang bergejala dan tidak dilakukan ke atas semua penduduk di negara Malaysia dan kita sedar bahawa wabak ini sedang berada dalam komuniti dan selagi tiada vaksin, siapa saja dan bila-bila masa saja boleh dijangkiti dengan virus ini. Dan sekiranya total lockdown dibuat, ia akan memberi kesan negatif kepada kesihatan mental dan ekonomi. Kerajaan mahu membuat kawalan yang seimbang melalui kaedah pencegahan yang terbaik iaitu dengan membudayakan dan mengamalkan norma baru kehidupan
seperti penjarakan sosial dan pematuhan kepada kawalan kebersihan seperti kerap membasuh tangan dan menjaga kesihatan diri sendiri. Terima kasih.